Awan, kalau dapat ku capai, maka saktilah hamba. Assalamualaikum Ramians. Saya Muhammad Nadir bin Ismail. Panggil saya Nadir. Saya menetap di Bangi, Selangor. Saya mula meminati karya Ramli Awang Murshid, iaitu novelis thriller nombor 1 Malaysia, iaitu pada tahun 2005 di Pesta Buku Antarabangsa di PWTC Kuala Lumpur. Saya meminati karya Ramli Awang Murshid kerana karya beliau ada unsur thriller yang mendebarkan, suspense dan ada unsur-unsur cinta yang mempesonakan ketika membaca. Alhamdulillah, semua karya beliau saya ada dalam simpanan dan semua karya beliau saya bagi 5 bintang superb. Kali pertama jumpa dengan Ramli Awang Murshid, iaitu panggilan mesranya Abang Ram, iaitu pada 23 April tahun 2005. Waktu itu saya sedang jalan-jalan di Pesta Buku Antarabangsa di PWTC Kuala Lumpur. Saya sedang mencari bahan baca, iaitu novel. Saya melihat ramainya orang beratur di kaunter penulis ini. Saya pun dalam hati tertanya, best sangat ke sampai ramai orang beratur panjang? Saya pun menghampiri penulis. Saya pun bertanya, Abang, dalam banyak-banyak novel yang Abang hasilkan, novel apa yang best? Abang Ramu tanya balik saya, kamu suka novel macam mana? Saya pun menjawab, saya suka novel cinta. Abang Ram pun menyarankan saya supaya membaca novel Satu Janji. Novel Satu Janji adalah novel pertama yang saya baca dan dari detik itulah saya telah jatuh hati dengan semua karya beliau dan terus memburu karya-karya beliau yang lain. Novel kedua yang saya baca adalah novel Bagaikan Puteri dan novel ketiga adalah novel Hatiku di Harajuku. Semua novel Ramli Awang Murshid atau Abang Ram saya bagi 10 bintang terbaik. Ini adalah merchandise dan cenderamata terawal yang saya simpan, iaitu baju keluaran pertama Ram FC, dulu dikenali sebagai Kelab Ram, yang ada baik-baik kata Laksamana Sunan, iaitu Awan. Kalau dapat ku capai, maka saktilah hamba. Ini adalah button badge terawal yang saya miliki. Dalam simpanan saya, kami peminat novel Ram, Ram Fan Club. Ini pula novel pertama saya baca dan jatuh cinta dengan karya Ramli Awang Murshid, iaitu novel Satu Janji. Ada nama saya dan tarikh pertama kali jumpa dengan Ramli Awang Murshid pada 23 April tahun 2005 di PWTC Kuala Lumpur. Ini adalah koleksi novel Ramli Awang Murshid yang vintage dan rare yang dalam simpanan koleksi saya, iaitu Igau Maut, Anugerah Pertama, Pipan, Mitos dan novel hardcover dan juga novel berkulit biasa. Ini adalah novel Igawan Maut, Ramli Awang Murshid, cetakan pertama tahun 1995. Cetakan kedua, cetakan ketiga, cetakan keempat, hingga kini masih dalam pasaran. Novel Anugerah Pertama, cetakan pertama. Tahun 2000. Novel ini terdapat penanda buku yang masih belum dileraikan lagi. Anugerah Pertama, cetakan pertama, cetakan kedua. Novel Pipan, cetakan pertama. Tahun 2002. Pipan,
Cetakan kedua. Cetakan ketiga. Novel Mitos, cetakan pertama. Pada Julai 2014. Mitos cetakan kedua, cetakan ketiga hingga kini diulang cetak. Okey, ini adalah novel Sutra Bidadari yang terdapat dua versi, iaitu versi kulit nipis dan versi kulit tebal. Versi kulit tebal ini hanya dikeluarkan 300 buah sahaja dan dikeluarkan hanya masa pelancaran. Terdapat juga Sunan Musafir, juga dua versi, kulit tebal dan kulit nipis. Sunan Nang Roy Sang Kembara, juga dua versi, kulit tebal dan kulit nipis. Sutra Bidadari Berkulit Tebal adalah sebahagian daripada koleksi kesayangan saya. Terdapat tanda tangan. Tiga jenis novel Ramdeo Mursyid yang dikeluarkan versi kulit tebal.